King kalau tak buat hal memang tak sah. Seperti video perkongsian tudung bawal kosong pada akaun TikToknya, sebuah King Myvi cuba memintas lori trailer panjang, mujulah sempat dihon oleh escort lori trailer tu, kalau lambat sikit, alamat King kena himpit lah jawabnya. Hey! Oh, orang tahap. Orang escort ada. Escort ada bah, ulang ngam dia termampung nanti.